Mana Bob? Tidak. Kita dah tak boleh tukar coach lah. Kita kena bubar. Team ni kena bubar. Mereka dah tak harmoni. Macam mana? Okay. Kita ni kena bubar. Kita bubar. Kedah Fan Channel hari ni. Kedah Fan Channel di. Kedah Fan Channel di. Kedah Fan Channel. Kipre. Anything you want to say to the fans? Kedah fans. We prepare good. It's very hard, you know. But me nampak longgar teruk kan. Kedah Fan Channel. Eh, Kedah Fan Channel di Stadium Darul Rahman. Eh, ini kita bersama dengan coach pasukan kebanggaan kita. Kedah Fan Channel. Makan modai, makan modai. Online pun beli, fizikal pun beli. Ha? Tapi kalau aku bayar RM25, aku nak duduk tak bumbung, boleh kan? Boleh, mana boleh. Cepat dia. Bawa kosong, hujan-hujan ni. Hujan-hujan ni, bismillah tau. Kita target seri dah mah. Seri apa kau nak julang Piala Malaysia ni? Jangan mengharap. Seri ya? Boleh, boleh. Eh, ID ke? Eh, dok, Victor, Victor. Victor dah. Boleh kot, aku rasa Victor tak ada, tak apa nak ada teknikal lah. Dia pun kalau ni nak. Ambil apa? Ya lah, kalau menang pun 2-1, kalau seri satu sama. Kalah-kalah, 4-0. Nak kena scam lah. Marah tak, letak je ni. Aku tengok ni, aku ingatkan ni daging. Betul ayam? Banyak ayam ni. Nak kena scam, burger pun kena scam. Pakai pun, baik aku. Aku nak burger dulu. Nak dapat lah. Syok orang. Mau. Orang bagi set piece. Ha? Macam mana? Keliau, bola tu keliau. Bola tu cantik lah. Sultan, macam mana kita punya game untuk super masa utama? Walaupun sudah bertukar coach, tapi kita masih bermain seperti najis. Macam mana? Padang tak elok. Betul, kita tak nampak lah. Sebab main dalam hujan kan. Nampak je, tak ada strategi bawah dia main. Dua-dua tim sama. Dapat bola, tapi, siapa dapat bola dia ligan tolak pergi tolak main. Gol. Tapi tengok Negeri Sembilan menguasai lebih.
walaupun pengalaman bermain di lumpur ni Kedah, orang kata Kedah lagi pengalaman lah. Tak tahulah. Kita macam tu lah, dapat satu gol, lepas tu kita nak defend kan. Apa? Kalau dah dapat tu hang attack lah. Negeri Sembilan tadi pun attack, kita dapat satu gol, mereka dah. Mereka dah down sikit lah. Tapi kita bagi ruang kat mereka. Jadi mereka ada banyak masa untuk pegang bola. Adakah kita mengikut rentak mereka pula? Adakah perbezaan ayah fitness? Ayah baku pula, adakah perbezaan macam-macam? Adakah perbezaan kita sepatutnya bukan pecat ideal. Betul? Kita kena pecat tu physical coach tu. Dia tu lah. Dengan fitness kita tak cukup ni lah untuk bertarung di Piala Malaysia. Coach fitness kita tu merapu. Tak macam zaman Stefano tu. Kan? Nyalah dia injuk ke? Ya, betul injuk lah. Dia betul injuk. Sedih ya. Besarlah Kedah kot. Kedah mana tahu apa itu arti kemenangan. Jadi kepada mana-mana pasukan yang nak rasa kemenangan, boleh datang ke Darwaman. Habis tamat perlawanan. Dulunya kubu kuat, sekarang menjadi lubuk untuk pasukan yang mencari kemenangan. Jadi macam mana? Kita ada away pula di Negeri Sembilan, timbal balik. Kau tak happy, elok tak happy. Tarik diri lah no. Apa pun tak boleh? Tak boleh. Elok kita makan sikit kandang tu. Kandang tu, kena nasi royal tu. Kita kena ni lah, dekat Anak Bukit lah. Anak Bukit tak elok, nasi tak masak. Tak masak? Haa. Bukan nasi tak masak. Kena dah hari tu. Nasi jelata orang panggil. Kena dah, nasi dia ada memang, tak masak tu. Cirit tu. Royal. Jali. Setiap pungkuk.